jadi baik, sekarang saya nak tunjukkan slide ha. Ha, muka dia mah kena lama lah dia orang kalau tunjuk slide terus, dia tidur dia kena bakar dulu ya tak, ha, baik jadi saya nak tunjukkan sebenarnya lah, yang orang duk Duk berebut sangat sekarang ni ni nak jadi pemimpin PKR dengan harapan boleh jadi menteri timbalan menteri semua ni korang kena tengok menatang ni dulu sebenarnya di mana kedudukan kita sekarang ni hebat sangat ke PKR ni sekarang ni adakah kita PKR dan PH sekarang mendapat sokongan majoriti yang kita yakin ini yang berlumba-lumba ni yang sibuk berkempen sepah mati ni, kamu yakin ke masuk dalam pilihan raya Dua tahun depan sekarang akan menang? Sebab itu saya happy, orang nak ambil silakan. Sebab kalau jadi apa-apa, bukan aku yang masuk lock up lepas ini Ha jadi, kalau tengok eh, saya mengikuti dan menjejaki tahap sokongan pengundi dan segala jenis. Sebab bagi saya soal parti ni soal parti. Bisnes kita ialah menang pilihan raya. Yang penting ialah pengundi di luar sana. Jadi apa perasaan pengundi sekarang? Tengok eh. Memang betul sejak daripada satu tahun yang lepas daripada kalau tengok tu daripada Ogos eh, 2024 memang ada peningkatan sokongan kepada Pakatan Harapan di kalangan pengundi Melayu. Pengundi Melayu tu kalau dia sokong tu banyaknya dia sokong kita lah. Jadi dia representatif kalau dia sebut dia sokong PH tu dia slash sokong PKR lah. Tapi cuba tengok kenaikan tu. Dia tak naik banyak tau. Lah. Daripada satu bulan ke satu bulan. Dia naik satu peratus. Dia naik dua peratus. Bagi mereka yang tahu statistik. Satu dua peratus ni dalam margin of error. Jadi kalau saya baca sebagai orang yang yang perlu menggubal strategi, saya sebenarnya agak bimbang. Karena lepas dua tahun setengah pun, kita berdikit-dikit dengan undi Melayu. Memang betul, undi parti lain, eh, parti lain itu maknanya PN campur dengan BN. Itu yang ke atas hijau tu. Memang betul juga, undi PN dan BN itu dia turun. Tapi cuba tengok undi yang tak pasti yang menjadi pengundi atas pagar semakin naik mencana. Yang ini yang boleh swing ke mana-mana. Peraturan lah yang eh, orang kata petua, eh, petua. Saya pengarah pilihan raya, saya juga lama menguruskan pilihan raya untuk parti. Petua masuk pilihan raya untuk PKR mudah. Paling kurang kena 35% undi Melayu sekurang-kurangnya. Baru kita boleh mengekalkan antara 30 ke 40 kerusi kita di seluruh Malaysia. Kita tak sampai kat situ lagi. Bulan ini baru 27%. Sebab itu saya kata, kenapa perlu pemilihan kali ini digoncang sedemikian rupa? Kenapa kita nak kena tunjukkan sampai anggota dan juga pimpinan yang baru menang ni ni di bahagian cabang Jepun berlumba-lumba menunjukkan ada gerakan besar untuk membuang orang-orang lama dalam parti ni. Tak ada keperluan. Kami orang lama tak nak beritahu lah. Sebab saya bukan bimbang sangat soal jawatan semua ni. Saya bimbang yang itu. Kerana orang yang memerhatikan sekarang Tiap-tiap malam ini bila kita mula menjelajah ini Paling kurang 10,000 orang menonton yang menonton ini bukan semua anggota PKR Kebanyakannya pengundi atas pagar Yang penyokong setia kita Bila dia tengok benda ini berlaku Yang itu tu yang atas pagar tu Kita faham-faham lah dia nak pergi ke mana Dan kita tak ada banyak masa kita hanya ada dalam 2 tahun Kalau setiap bulan itu dia mendaftar Ataupun dia naik 1% 1% saja Sedara-sedari Saya bimbang Menjelang kita masuk pilihan raya umum Yang akan datang dalam tempoh 2 tahun Kita tak cecah 35% kalau kita tak cecah 35%, buatlah macam mana pun, peluk damaikan akar umbi macam mana pun, tak menang kita dalam pilihan raya nanti. perkara ini sebab itu saya kata tidak ada keperluan untuk kita nak berhiruk pikuk sampai jadi macam sekarang. Dalam keadaan kerajaan parti beri tumpuan sedikit demi sedikit tiba-tiba kita terpaksa berdepan dengan perkara ini. Sekarang nasi dah jadi bubur. Tak boleh buat apa dah. Terpulang kepada pimpinan baru nanti macam mana dia nak menyelesaikan masalah ini. Kalau saya tak ada, saya happy lah tak ada masalah. Sebab benda ini yang membimbangkan saya tiap-tiap bulan. Sekarang ini saya boleh luah cerita kat semua. Ini masalah aku pas kat korang. Sila kamu baiki masalah ini dalam keadaan kita masih lagi jauh lagi untuk kita dapatkan undi Melayu minima untuk kita ada peluang kembali berkuasa dalam PRU yang akan datang. Ini cerita pengundi Melayu. Cerita pengundi Cina India macam mana? Selama ini kita boleh kata tak apalah gitu. Kita ada pengundi Cina, kita ada pengundi India. Saya nak tunjuk kalau saudara-saudari tengok tahap sokongan pengundi Cina dengan pengundi India, saya rasa saudara saudari akan lagi bimbang daripada saya Tengok ya eh? Ini sokongan pengundi Cina Sokongan pengundi Cina dalam tempoh 2 tahun Jatuh 32% Separuh daripada sokongan pengundi masa awal-awal Kerajaan ini ambil alih Mac 2023 akan ada tweet famous tweet famous di luar ni yang telah disusun untuk akan serang saya kata kenapa lah mendedahkan benda yang tak baik ah, aduh akan ada uh, bekas setiausaha akhbar Fahmi Fazil tiba-tiba komen saya tak suka Rafizi sebab dia banyak emosi amboi Kalaulah dia sebagai bekas setiausaha akhbar menteri komunikasi ada emosi sedikit tak adalah kita lemah macam sekarang saya sehari masa lawan walaun dia boleh tweet akan ada kata ni yang ini ni kita simpan ini kita kita jangan sehari-sehari sebab itu parti yang berkuasa dia kalah sebab masalah semua disimpan semua tunjuk kepada Anwar Ibrahim Datuk Seri hebat semua bagus Masa Najib masuk pilihan raya umum 2018, Daripada 18 laporan yang masuk kepada dia, 17 kata dia menang, satu je kata dia kalah. Semua macam itu. Tapi saya senyap-senyap. Sebab itu saya tak banyak komen sebelum ini. Sebab itu saya tumpu kepada kerja kerana saya tahu bahawa kita ni jauh lagi untuk meyakinkan pengundi-pengundi yang ambil risiko dengan kita sebelum ini. Kalau tengok kepada sokongan pengundi Cina kita patut bimbang. Bukan saja kita patut bimbang, DAP patut bimbang, saudara-saudari. Saya kalau saya tanya Guitek lah. Kalau saya tanya kawan-kawan Cina yang ada kat sini. Kita tahu bila kita duduk dengan kawan-kawan pengundi Cina, bahawa dia tak jauh sangat daripada sini. Akan ada orang kata, jangan bimbang lah. Pengundi Cina, dia tidak akan undi PN-nya sebab PN ada pas. PN ada pas. Agaknya apa yang pengundi Cina akan buat? Pengundi Cina akan buat seperti mana kita mendapat nasib di Sungai Bakap. Pengundi Cina tak keluar. Dan kalau tengok beberapa pilihan raya kecil sejak setahun yang lepas, tengok air kuning, tengok Sungai Bakap, tengok Mahkota, berapa peratusan keluar mengundi pengundi Cina? Sekitar 40%. Berapa peratusan keluar mengundi pengundi Melayu? Paling kurang 70% lebih, Sungai Bakap 80%. Apa kesannya bila pengundi Cina akibat dia merasa jauh daripada Pakatan Harapan dan PKR seperti yang ditunjukkan oleh angka ini, bila dia menjauhkan diri dia tak keluar. Apa kesan kepada kita sebagai parti yang bertanding di kerusi-kerusi campuran? hampir semua kursi campuran kita tidak lagi menjadi kerusi campuran pelbagai kaum. Dia akan jadi kerusi Melayu majoriti. Yang tinggal, yang betul-betul kerusi campuran hanyalah Subang, hanyalah Pandan, hanyalah Bayan Baru, mungkin Nibong Tebal sedikit. Hatta Johor Bahru pun akan bertukar. Johor Bahru sekarang dalam 48, 52 no no actually sorry 58 uh, 42 58% Melayu 42% Chinese Bayangkan Kalau yang 42% tu tak sampai separuh keluar Yang 58% dan majoriti tu semua keluar Dan kita tahu Undi Melayu kita tak sampai 30% pun Jadi ini perkara-perkara yang semua dok sibuk ni berkempen ni ni sampai hari ini tak ada seorang pun yang masih lagi menjawab ataupun ada strategi untuk jawab yang ini ini undi China undi India kalau saya tak tunjuk pun saudara-saudari semua tahu apa yang berlaku di bawah antara pengundi China dengan pengundi India pengundi China dia rasa macam aku dah bosan tak nak keluar Pengundi India semakin ramai yang rasa marah. Yang rasa mereka dipinggirkan. Itu ditunjukkan oleh sokongan-sokongan itu. Dan cuba kalau kita lihat jumlah yang tidak pasti itu telah sampai ke 55% daripada pengundi India, dia tak nak dua-dua, tak pasti. Ini kalau kita lupa tahun 2008, macam mana Pakatan Rakyat pada ketika itu menang lima negeri dan menidakkan majoriti dua per tiga BN buat kali pertama. Kerana ada gelombang besar pengundi India. Ini risiko kita dalam dua tahun akan datang. Jadi dia tak mudah sehari Semua muka masam tak nak jadi MPP dah. Oh tadi bersemangat ni korang. Haa. Ini adalah beban kepada pimpinan parti yang akan datang. Dan saya dilatih, saya ingat kawan-kawan semua dilatih bahawa jawatan itu adalah satu beban. Jawatan itu adalah amanah yang bebannya besar. Jadi kalau tanya saya sebenarnya pemilihan ini kalau ada orang baru yang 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 lebih berkebolehan, saya tidak ada masalah langsung. Yang saya bimbang ialah budaya yang dibawa masuk itu hanya mengejar jawatan dengan harapan ada 4 5 kerat saja yang akan bawa parti ini untuk menang supaya bila menang dia beratur untuk dapat jawatan. Dia tak sedar sebelum nak dapat jawatan tu kita kena masuk pilihan raya dahulu dalam keadaan yang suasananya masih lagi belum selamat kepada parti. Baik eh? Ini keadaan pengundi sekarang. Jadi saya lontarkan balik. Dalam masa berbaki dua tahun ini, macam mana sebenarnya untuk kita ubah keadaan ini? Apa yang rakyat suka dengan kita, apa yang rakyat tidak suka dengan kita. Kerana yang mana kekuatan kita itu, yang itulah yang kita kena perkuatkan dan tumpu. Yang mana kelemahan kita, yang itulah kita kena jauhkan daripada berlaku. Dan dia ada kena mengena dengan pemilihan parti kali ini. Ada dua tiga perkara yang kita selalu tanya kepada rakyat. Sebenarnya apa yang penting untuk dia? Sudah tentulah perkara-perkara yang yang daripada dulu antara isu-isu yang selalu mempengaruhi keputusan rakyat satu ialah soal ekonomi. Kedua ialah soal rasuah. Soal agama, adalah soal perkauman dan sebagainya kan. Yang saya nak tunjukkan ini adalah yang selama ini adalah kekuatan keadilan yang menyebabkan kita diberi peluang untuk mentadbir. Bila kita mula-mula ambil dahulu kalau tengok tu di hujung tu keyakinan rakyat kepada kemampuan kerajaan kerajaan ni maksudnya kita lah Datuk Sri Anwar saya yang dalam kabinet menguruskan ekonomi itu dia jatuh menjunam pada bulan Julai 2023 sebab tu kalau tengok Julai 2023 hanya 18% sahaja pengundi masa itu yang berpuas hati dengan pengurusan ekonomi 62% tak berpuas hati sebab itu kita kalah besar dalam PRN yang yang lepas. Sebahagian sebab besar. Kenapa benda itu berlaku? Kerana ada 2 3 perkara yang berlaku sejak April 2023. Dia bermula dengan bank negara menaikkan OPR secara tiba-tiba daripada 2.5% kepada 3%. Kemudian pada ketika itu jugalah mata wang kita mula jatuh mendadak. Jadi tempoh 2-3 bulan sebelum Julai itu menyebabkan itu adalah um, orang kata economic approval rating ataupun tahap kepuasan pengundi mengenai pengurusan ekonomi yang paling rendah yang kita pernah alami. Tapi sedari-sedari tengok, sejak itu secara perlahan-lahan dia terus naik pada trajektori yang bagus. April kita dah 31% dan kalau kita tengok sentimen yang tak puas hati itu telah menurun sebanyak 12 16% dalam tempoh 2 tahun. Kalaulah kita tak goncang semasa pemilihan parti ini, kalau kita tumpu dua tahun akan datang dengan lebih baik supaya kita tak buat hal bising-bising dalam parti yang kita ada sekarang. Kalaulah saya diberikan ruang untuk saya tumpu buat menatang ni lah. Sebab yang inilah yang nak mendekatkan rakyat dengan kita. Kita ada peluang sebenarnya untuk pada satu ketika nak masuk saja pilihan raya. Paling kurang saya yakin Economic approval rating kita dah boleh melepasi 40% lebih Dan itu akan ada kesan kepada Kalau tengok sebenarnya yang pundi Melayu tu dia naik sikit-sikit-sikit tu Kerana dah kurang dah yang orang duk bising pasal Perkara-perkara mengenai ekonomi yang sebelum ini dijadikan Peluru untuk tembak kita Ini pasal ekonomi Dan kalau kita tengok Bila kita tanya apa yang dia paling tak puas hati kepada kerajaan awal-awal dulu paling tinggi adalah ekonomi. November 2023, 51%. Bila dia kata saya tak puas hati dengan kerajaan ini, soalan seterusnya sebab apa tak puas hati? 51% kata sebenarnya ekonomi. Tapi sekarang daripada 51% kepada April telah turun kepada hanya 18%. Jadi dari segi ini sebenarnya kita berada di landasan baik kalaulah kita tak buat goncang macam sekarang. Eh? Baik. Eh? Ini pasal ekonomi. Seterusnya ialah pasal rasuah. Pasal rasuah. Kekuatan kita ada dua. Kita diyakini oleh rakyat sebelum ini kita boleh menguruskan ekonomi dengan lebih baik. Satu lagi kita dilihat lebih bersih daripada parti-parti lain. Oleh itu kita diyakini untuk melawan rasuah dengan lebih baik. Tapi cuba lihat apa yang berlaku daripada November 2023 sampai April 2025. Dalam tempoh satu tahun setengah, sebenarnya rakyat di luar tidak bersetuju kalau kita kata kita telah berjaya menangani rasuah dengan lebih baik. Sekarang ini kalau tengok tadi yang tidak bersetuju tentang pengurusan ekonomi hanya 18% je yang kata saya tak suka kajian ini sebab pengurusan ekonomi. Tapi yang kata saya tak suka kajian ini kerana dia tidak menguruskan Rasuah dengan baik Dia dah jadi faktor nombor satu Yang orang tidak bersetuju dengan kajian Dia dah jadi 31% Ada tweet famous lepas ini akan tanya dekat luar ni Oh benda ni kenapa tak bincang dengan Perdana Menteri Saya bincang dan saya dah bentangkan Memang saya sebut berkali-kali Jangan ambil mudah tentang persepsi rakyat Mengenai rasuah sebab itu ialah aset kita yang paling utama. Dulu, masa kita nak masuk, kita kata sakau sana, lawan sini. Saya menghabiskan masa muda saya mendedahkan pasal skandal rasuah. Daripada NFC, Mara, Tabung Haji, 1MDB, Yadim, apa lagi? Aku pun dah lupa semua dah. Sapura tak Sapura, 14 kes saya turun naik. Sebab itu aset kita yang paling utama. Sekarang dia tak jadi aset dah. Dia dah jadi beban kepada kita. Kerana dia kembali kepada yang saya sebut tadi. Kerana ujian berkuasa. Kita mungkin duduk dalam kepompong kita dalam parti, pergi majlis kerajaan, orang sambut dan sebagainya. Rasa hebat. Tapi rakyat memahati daripada jauh. Kamu bila kamu sudah jadi kerajaan Sebenarnya kamu lupa macam mana kamu dulu dan sekarang Akhirnya rakyat buat keputusan Sebenarnya sama je korang ni Yang itu sebenarnya Yang menjadi titik tolak Yang sangat penting dalam pemilihan ini Untuk kita pastikan Pimpinan yang kita pilih nanti Boleh menyelesaikan semua isu-isu yang saya tunjukkan tadi Baik ya Paling kurang lah, paling kurang kita masih lagi ada satu kelebihan. Walau macam mana pun rakyat tak suka dekat kita, tapi bila kita tanya parti mana yang paling mampu menangani isu ekonomi, masih lagi kita, PKR. Tapi cuba tengok, kita pecahkan mengikut umur, cuba tengok apa yang pelik dekat sini. Gen Z. Gen Z ni, Parti mana yang paling boleh menangani ekonomi? Sebab tu bila ahli parlimen bacok, dia pergi berdebat dengan saya, dengan confident je dia kata roh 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 ne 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 cukup. Sebab di kalangan dia yang muda-muda, dia cakap apa pun, pas lah yang paling profesional dalam menangani ekonomi. Kita gelak dekat Dia. Tapi itulah keadaannya. Tapi nasib baik kita daripada milenial, daripada Gen X, pada boomer dan purata nasionalnya rakyat masih beranggapan bahawa n kalau tengok itu kelebihan kita itu jauh di depan. Yang selepas kita adalah barisan nasional, UMNO lah. Tapi agak jauh. Secara keseluruhannya memang pengundi merasakan kalau kita nak buat keputusan memilih kerajaan berdasarkan siapa yang paling mampu menangani ekonomi, masih lagi PKR. Ini berita baik. Berita tak baik apa dia? Tetapi tadi saya tunjukkan kan ada dua isu utama ni yang yang mempengaruhi keputusan pengundi. Satu isu ekonomi, satu isu rasuah. Dulu dua-dua ni kekuatan kita ni. Sekarang isu ekonomi kita masih lagi okey, isu rasuah kita dah ke belakang. Isu rasuah makin menjadi bahan kritikan dan ia disahkan bila kita tanya parti mana yang kamu paling percayai untuk menangani gejala rasuah di negara ini, saudara-saudari tengok parti mana? PAS. Walaun boleh bertepuklah. Call a spade a spade ada benda yang pas buat itu yang pimpinan dia buat yang diterima oleh rakyat dan saya tak terkejut kerana dia akan kata paling kurang ha, ayat rakyat kita paling kurang pas tak macam itu paling kurang sebab bila dibandingkan pimpinan kita ni jadi kalau tengok Gen Z yang merasakan PAS boleh menangani rasuah lebih baik 29% lebih daripada 3 kali ganda kita 8% sebab itu kalau saya sebut kepada yang muda-muda dalam parti berhati-hati bila pergi mana-mana beg kepit ketiak ni berhati-hati sebab orang tengok budak-budak muda tengok keliling dia dia nampak kalau AMK macam itu itulah hasilnya Korang tak nak dengar masa saya cakap sebab pedih, pedih dengar ni. Tapi saudara-saudari baik pedih benanah telinga kamu daripada masuk pilihan raya kita semua ruyup sebab itu. Sama juga milenial pun merasakan pas kita sudah jadi parti orang tua hanya orang tua yang dalam ni sebab kita semua ni berasal daripada reformasi tahun 98 10, 99 Gen X dan Boomer Hanya kita yang masih tinggal Kata PKR lebih baik untuk menguruskan rasuah hmm. Masih lagi ada orang nak tanding? Ha. Baik eh Baik, ini yang terakhir ni Jadi saya nak tutup begini ni banyak ni Banyak menyampaikan uh, amaran lah Peringatan lah Jangan kasar, jangan telajak Jangan itu semua Eh lebih baik saya telajak beritahu perkara yang benar Daripada saya sembunyikan benda ini Pengundi-pengundi kita Anggota-anggota kita Membuat pemilihan kali ini Sebagai persiapan untuk masuk PRU16 Dan saya kongsikan Sebab saya rasa keputusannya semua kita dah tahu dah pun Saya rasa nanti keputusannya korang jangan-janganlah buat terkejut Keputusannya kita dah tahu pun jadi saya bagi handover awal-awalnya. Ha, ini tugas timbalan presiden. Sila ambil. Ini cara saya mengancang untuk masuk pilihan raya akan datang. Jadi ambil daripada ini. Yang ini terpulanglah kepada pimpinan yang baru nanti.